Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Apa itu musibah tu? Dengan azam berkemandang dia tak pergi itu musibah. Dia tak rasa ni ustaz mengajar tepi rumah dia untuk dia tak pergi. Dia tak rasa itu musibah. Apa itu musibah? Tapi kalau hal duniawi dia tak dapat. Oh ini musibah. Salah sedih kenapa? Terlepas. Sale semalam, saya ingat hari ni oh sedih dia Sale, mega sale waktu itu Macam mana boleh tak ingat Laranya saya sampai lupa tak kira oh, Dia punya sedih dia hmm. <coughs> Ini penyakitnya Kali hmm. itu kata Syafiq Qadir lagi Himmah itu pun punya hurayanya. Apa itu himmah? Himmah ni maknanya kita dalam hidup Apa kesungguhan kita? Himmah Setiap orang dalam hidupnya ada kesungguhan dia. Ada orang ni bersungguh-sungguh dalam bak kerja. Ada orang ni bersungguh-sungguh dalam bak mungkin kerjaya, mungkin harta, mungkin hobi, mungkin juga hiburan. Bersungguh dia. Ni kalau sebut hiburan, sungguh beratur panjang. Nak duduk depan. Bersungguh. Setiap orang akan menafsirkan cara dia hidup ditafsirkan dengan himmah dia apa keinginan dia yang sebenar tuan-tuan kita tanya kita hidup ni apa keinginan sebenar kita dalam hidup keinginan sebenar keinginan sebenar saya ialah pujian manusia maka kita akan buat semua benda yang mendorong pada pujian orang ini himmah dia nak kumpul seramai mungkin followers dia itu himmah dia maka dia buatlah konten yang pelik-pelik yang teruk-teruk asalkan orang follow dia Dulu apa dia? Hatta jual maruah pun dia tak beli. Mesti orang akan bergerak di sini ikut himmah. Kalau himmahnya ialah Allah dan Rasul. Maka lihat bagaimana dia mencari Allah dan Rasul. Dan rahsia pula punya huraian yang tersendiri. Mesti orang ada rahsia. Ada benda yang kita simpan. Amdiri kita. Itu pun ada huraian dalam kehidupan kita. Demikian pula dengan orang awam dan orang khawas. Masing-masing ada huraiannya mengenai dunia itu. Semua orang ada tafsiran sendiri tentang apa itu dunia. Makin kita kenal dunia, maka huraiannya lebih tajam. Umar Al-Khattab. Satu hari bawa jalan sahabat-sahabat. Tiba-tiba, Ihtabasa Indal Mazbalah. Umar, dia berhenti tempat pembuangan sampah. Orang Arab panggil Mazbalah. Mazbalah tu tempat buang sampah. Mazbalah. Takut bagi nama restoran Mazbalah pula nama sedap Ustaz. Bagi nama restoran Mazbalah. Sampah lah. Dulu waktu kami duduk Mesir. Ni pelajar senior ni juga buli lah pelajar junior. Tapi dia buli bahasa. Dia bukan buli badan. Kita share tak pergi ke kedai yang tersebut nak beli Zibalah. Zibalah tu mana? Ni makanan Arab. Rupanya plastik sampah. Kita pergi keluar kata mazbala tempat buang sampah. Ni budak-budak sini tak apa tahu, budak-budak junior tak tahu pergi kedai. Anak ais sibala. Saya nak sibala. Oh, seronok boleh kasi ku yara. Rupa plastik sampah. Kena main. Baik mazbala. Umar Al Khattab di jalannya sahabat-sahabat dia berhenti dekat mazbala. Dekat tong sampah dekat buang sampah lalu sahabat sahabatnya ni rasa tak senang sebab tempat tu bau busuk mana boleh duduk lama sini tak terbayangkan kita melancung kat tong sampah siapa nak melancung kat tong sampah tu dua hari tiga malam oh, siap package pula Omar Khotab pergi ajak sahabat-sahabat duduk dekat tong sampah lalu apa kata dia hari hidupnya inilah dunia semua duduk setiap. inilah dunia Tuan -tuan, siapa yang Kalau dunia itu umpah tong sampah Siapa nak duduk lama kat situ Tuan-tuan nak duduk lama Duduk kat tuan sampah tu Sampailah lori sampah datang Eh tak duduk Sebab tu kita tak pernah sedar bila lori sampah datang Sebab kita tak akan duduk kat tong sampah Inilah dunia Tuan-tuan kalau kita tahu dunianya begitu Saya tak nak duduk lama kat sini Saya tak nak Ini tempat yang penuh kesedihan ini tempat yang pernah fitnah Kata ulama' dunia ni Kita akan kena salah satunya Buat imam kita kena kesedihan Atau fitnah Dunia ni ni dua penyakit dia Yang akan kena Dalamnya ada kesedihan Walaupun saya dah gembira Kemuncak gembira Saya sedang menunggu sedih Nanti isteri saya meninggal Nanti anak-anak saya Nanti ibu ayah saya meninggal Nanti orang saya sayang meninggal Orang yang saya kagumi meninggal Orang yang saya minat meninggal Akhirnya ini semua sedih, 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 sedih Ni kucing pula meninggal, sedih lagi Tu tak datang kuliah usah seminggu Kucing mati, sedih Ini pula sebab apa? Kambing ni pula mati, sedih lagi Tentu ini dunia Mahzana, tempat sedih Kita ni macam tunggu sedih, bukan kita tunggu gembira Kita tunggu sedih Sedih, nanti anak kita yang 6-7 orang tu Hilang semua seorang-seorang Yang ni kerja sana, yang ni kerja sini yang ni belajar sana, yang ni belajar sini Kita pun suka Tinggal lagi Bini kita, isteri kita pasangan lah. Itu kalau dia tak pergi lagi lah Dia pergi pula dulu habis dia. Isteri kita pula sama belajar lagi lah Tua-tua sama belajar Tinggal tu lelaki Tinggal suami seorang Itu benda cerita kalau mati Sedih Tuan-tuan tunggu apa siang? sedih Bilik tujuh yang berpenghuni Sekarang semuanya kosong Dua-dua bilik tujuh biji rumah kita ni Meriah Tapi akhirnya Kemeriahan itu Hilang sedikit demi sedikit Rumah yang dahulunya meriah Sekarang macam rumah kuaka Sekarang macam rumah berhantu Tak ada Cuma kenangan hilang Ataupun kenangan ketawa mereka yang masih ada Yang melekat di hati kita Akhirnya kita rasa kosongnya rumah Tu nak jual rumah ni, nak beli rumah kecil sikit. Ada orang nak jual rumah dia, kita duduk dalam karavan je sah. Beli karavan satu orang ni. Tu je rumah kecil. Yang asal tak pernah pikul tarik, kena pikul tarik. Ya dah karavan tu tarik kena pikul. Kan dia berot dalam detong tong tu. kena Nak ambil tong tu buang tarik. Tak pernah buat benda tu. Bila tua buat benda tu. Nah, itu cerita kesian dunia. Kalau tuan-tuan tak tunggu kesedihan Tuan-tuan tunggu fitnah Ada ya fitnah Fitnah ni Ujian dia Dalam bahasa muda Orang-orang kita Faham makna fitnah ni Ialah Mulut-mulut orang cakap tentang kita Buat ni tak kena Buat tu tak kena Semua tak kena Yang seperti perumpamaan yang dibuat Kisah seorang lelaki Dia nak ajar anak dia Kita tak pernah selamat Daripada kata-kata orang Maka Ayah dan anak ini Setengah kata ini Luqman dan anaknya Cuma ada yang kisah Yang kisah sebagai panduan Buat kardai Dan depan tu orang ramai Selang tengok Lalu mereka memilih untuk Tidak menaiki kardai tadi Mereka memilih untuk Ayah naik kardai, anak jalan Lalu orang pun kata apa jenis ayah Siang anak di jalan, ayah naik Maka ayah dia pun turun Ya anak dia naik Sebagian pula orang kata Apalah suruh anak naik tu Aka betul anak Bapak dia suruh jalan Lalu kata mereka Jomlah kita naik dulu Ayah naik Anak naik Apalah dua orang ni Siang kaldai tu Dia naik ni Akhirnya, dua orang Akhirnya dua-dua turun Biar kadai berjalan sendiri Apa bodohnya ada kadai tak naik Tengok nah. Sebut tak kena dunia ni Ya itu fitnah fitnah ini akan sebab sebab tu bila kita sebut tentang dunia dan definisi pertama kita tentang apa disebut syabul dunia meninggalkan pandangan manusia maksudnya bila kita nak tolak dunia bagaimana dunia yang melihat pada pandangan manusia tuan-tuan tak -tuan -tuan, tengok kita pergi masjid dikata kita warak lebay tak pergi masjid dikata kita pasir pula ini ada benda yang nak menghalang kita kita sedekah dikata tak ikhlas kita tak sedekah dia kata kedekut Kita bagi sikit Dia kata benda kedekut Bagi banyak riak lah tu eh, Macam mana nak bagi ni Sikit ke banyak Bila kita cari orang susah oh, Ni nak buat konten lah tu Bila kita tak cari Tak bertanggungjawab duit banyak Eh semua salah kita Jadi kita hidup di tempat yang Ada fitnah kalau tuan-tuan mengambil kira apa orang cakap memang benar. Kita macam tak boleh buat apa-apa Kita jalan isteri kita Pimpin tangan Haa apalah Orang tua ni gata Depan orang nak tunjuk romantik ke Allah. Kita tinggal pula isteri kita Tak pegang tangan apa bini sini pun tak pegang Eh pegang salah Tak pegang salah Nak buat apa ni kita ni Kita pun jalan-jalan seorang keluar Haa apalah suami tak buat Keluar bini Siang bini ni Di penjaranya dalam rumah Dia panggil penjara Jadi kalau kita nak kira apa orang cakap itulah fitnah dalam dunia. Kan itu siapa pun yang cari redha manusia, ia satu benda yang tak akan dia dapat. Cari redha Allah dapat. Tak ada orang ingat redha Allah ni susah, redha manusia senang, tidak? Redha manusia yang susah, redha Allah yang senang. Sebab kita kalau nak cari redha manusia tak mungkin dapat. Redha nas, kata ulama redha nas syai'un la yunal. Reda manusia selama-lamanya kita tak pernah akan dapat Tapi reda Allah ya Tentang kalau orang ni puji kita Orang ni ketuk-kutuk kita Kalau orang ni sanjung kita Oh ini orang ilmuwan Alim Jadi kata alim tu Itu bukan ulama Itu ular mak Ulama Jadi benda tu jadi Tak akan konsisten untuk kita nak Nak dapat pujian kita alim pada pandangan sebagai orang, sebagai orang Dianggap jahil oleh di sebagian orang lain. Kita dianggap baik pada sebagian orang. Tidak dianggap baik oleh sebagian orang lain. Walaupun kita tak berjudi, tak mencuri, tak berompak. Pohon kata kita jahat juga. Kita benar pada sebagian orang. Kita dianggap pembohong oleh sebagian yang lain. Itu kuat bohong tu. Tentang Rasulullah yang benar itu pun dituduh pembohong. Bagaimana kita yang pernah kelama ini? Rasulullah SAW tak pernah bohong. Pohon dikata pembohong. Tapi tuan-tuan jangan heran kalau ada orang kata ulama tu ulama bohong. Ya, itu eh, itulah mulut manusia. Yang kita katakan redha orang tak mungkin kita dapat. Tapi redha Allah ya. Tetapi kalau kita tahu betapa mudahnya redha Allah dan betapa besar keuntungan saya kita tak peduli lagi manusia. Saya nak redha Allah. Hari ini kalau saya menuntut ilmu hari ini kalau saya ke masjid ke surau saya tak peduli orang cakap apa. Maka kan saya reda Allah. Itu nak Nak mengorak anak tu imam tu Nak jadi menantu Wah. Macam tu tak kena Misalnya tak Kita pergi istiqamah Suara ini akhirnya akan eh, Suara ini tetap ada Tapi dia mula tenggelam dalam pendengaran kita Kita tak akan dengar lagi Bukan makna orang tu dah tak cakap Orang tu tetap cakap sampai kiamat Kita tak dengar benda. Allah Ta'ala lindungi kalau tuan-tuan macam reda manusia tuan-tuan masih dengar kata-kata orang tu tapi bila tuan-tuan benar macam reda Allah kata-kata itu seperti hilang bukan orang tu dah tak berkata-kata dia kata tapi kita tak dengar maka Allah tak nak selamatkan pendengaran kita maka kita tak dengar lagi kadang-kadang kita lihat ni ulama ni hebat istiqamah sebab dia tak pernah dengar orang kutuk dia walaupun ramai orang kutuk tapi dia tak dengar Allah hijab dia Allah lindungi dia untuk dia terus melakukan perintah Allah Ada orang kita kan Bila dengar komen orang kita jadi perlahan sikit Orang kata kata kita pun perlahan Ni kuliah kalau bengking-bengking Kalau orang kutuk-kutuk kita pun slow sikit Tak kurang bengkingnya Sebab kita masih dengar kritikan orang Tapi ketika mana Allah nak pelihara agama kita Kita tak dengar lagi apa pandangan orang pada kita Kita cuma lihat pandangan Allah. Rasulullah SAW tak dengar lagi orang kata dia bohong-bohong gila ha, Nabi cuma tahu sampaikan perintah Walaukan Walau ini mereka doa asyik sampai ke budak kecil Pembohong, penipu, ahli sihir, penyair. Tak ada orang datang ke Mekah melainkan mereka burukkan Nabi Muhammad SAW. Tapi Rasulullah SAW tak dengar lagi apa yang diburuk-burukkan mereka. Kerana Rasulullah begitu himmah Rasulullah dakwah. Akhirnya Nabi terus berdakwah. Di sebalik provokasi musyrik Mekah untuk menuduh Rasulullah dengan pelbagai tuduhan. Yang tak masuk akal Tak masuk akal Walaupun pemimpin mereka itu langsung Tak ada apa pun kebaikan, tapi dipuji melangi Mereka sibuk Menuara, menjudi Menari, nyanyi Ini dipuji Ini yang bertakwa pada Allah Yang sentiasa sujud Yang menjaga maruah agama eh, Ini dikutuk Itu berlaku pada Nabi SAW Rasulullah tak buat macam mana muka Tapi meskipun muka yang buat muka dipuji hebat pemimpin yang bijak Rasulullah dipitnah tapi akhirnya dakwah ni berjaya maka golongan ini mula hilang mula hilang kekuatan mereka Pak ini kita cerita tentang kesatnya mencari reda Allah tu jauh lebih mudah jadi orang yang cari reda manusia ni cuma penat tak payahlah cari reda manusia kalau itu perintah Allah supaya kita buat maka buatlah orang kata apa itu tidak akan memudaratkan kita Kemudian kata Syekh Abdul Dunia Ialah apa yang engkau memandang sekarang Dan akhirat pula Apa yang dibukakan buatmu Ia datang kepadamu Berupa apa yang tak pernah terlintas Sehingga engkau menjadi hairan dan bingung Baik ini kalimah yang baik Ini dipanggil fatah Maksudnya Dunia ini apa yang kita tengok Tuan-tuan tengok, tengok Eh ini dunia bila kita namakan akhirat sesuatu yang Allah buka dalam akal kita Dalam hati kita Sehingga kita sendiri merasa bingung Tentang Apa yang diperintahkan tadi Tuan-tuan tengok Ceritanya Orang ni mula sibuk dengan dunia Kaya, sikit-sikit Tiba-tiba datang keinsafan padanya Allah buka Sehingga menjadikan Dia tu buat sesuatu yang dia tak pernah terbayang Itu dia akan buat Ceritanya ada seorang Jutawan terkenal di Australia Dia kaya Ada orang kaya Dia pun macam biasa Parti sekian-sekian Dia ni orang Islam asal orang Islam Berdarah kacukan filastri Menetak di Australia Dan dia membina kekayaan besar Syarikat yang besar Kaya orangnya Sekitar tahun 2010, Doktor sahkan dia penyakit kanser Dia kena kanser Dan tak ada ubat Dan seketika itu dia berfikir balik Suatu yang tak pernah difikirkan Dulu banyak duit Cerita banyak duit tahu lah Perhabis ke perempuan Perhabis ke kereta Perhabis ke rumah Tidak perhabis pada agama Itu tanda dunia sedang mencajak Dia mula terfikir Maka dia buat satu yayasan Ataupun satu petubu dia gunakan semua duit dia untuk bantu Semua Allah buka padanya sesuatu yang tak pernah terfikir olehnya sendiri Ataupun oleh orang lain Itu akhirat Akhirnya dia menggapkan langkah Dia membina puluhan hospital Puluhan masjid Menggali puluhan telaga khususnya di Afrika Penyebab kepada ramai ke orang masuk Islam ya, akhirnya dia mati eh, Doktor jangka dia tak lama tapi dengan kebaikan dia buat, Allah panjangkan umur dia Untuk menyelesaikan misi kebaikan dia Jadi dia mati Tapi dia berjaya mengubah sebahagian dunia kehidupan ni Bukan dunia orang lain Tetapi itulah di akhirat Allah buka sesuatu Yang dia pun tak pernah terfikir benda tu Kita, bila Allah nak buka ke akhirat Lalu kita terbuka buat sesuatu yang orang lain tak akan fikir Sebab dunia fikiran manusia sama Akhirat tak sama Semua orang kalau fikir dunia, semua orang kedekut Itu sama cara kita berfikir tapi yang berfikir pemurah cuma sedikit Itu akhirat Semua orang berfikir Mau membanggakan diri Yang berfikir untuk merendahkan diri Tidak ramai, itulah akhirat Tentu kita duduk ni 3-40 orang 100-200 orang Misal kata, terlihat Semua orang, dia punya kalau sebut Tentang perangai dunia, kita di perangai sama Sama tapi kita akan dapati ada orang yang Allah bukakan padanya dipanggil fatah dibukakan padanya pintu hati dan imannya untuk buat lain pada orang lain. Kerana Allah sedang membukakan kepada pintu akhirat. Kita semua tak nak tegur orang, tegur apa orang menyusuk. Tiba-tiba ada orang ditegur orang. Kita tahu Allah buka ke akhirat untuk dia. Ikut kita semua kita tak nak bagi salam ke orang. Tiba Allah buka seorang ni beri salam pada kita semua. Allah buka ke akhirat untuk dia. Kita ke masjid. Biasa ke masjid tapi ada orang yang bukakan pintu hati dia Bila dia ke masjid dia tak pergi Dengan keadaan kosong tangan Mereka dia membawa kebaikan untuk dikongsikan Dia bawa lah kotak Dia bawa lah masih lemak Dia bawa lah benda pun Untuk semua orang berkongsi Kadang Allah bukakan khairat pada dia Ada orang macam ni Yang Allah muliakan mereka Dengan cara berfikir lain Kat dunia ni kata Syabdu ada orang fikir sama tapi akhirat mula berfikir berlainan. Tentang bila kita pemurah Itu pun fikir cara berlainan Sebab semua orang kumpul duit untuk dia Bukan untuk orang lain Tapi ada orang yang Allah buka untuk dia pemurah Tentang masa kita untuk kita Bukan untuk orang Tapi ada orang yang Allah buka Masanya diberi pada orang Untuk tolong orang tu Tolong orang ni Kan Allah buka Bila Allah buka akhirat Dia sendiri pun jadi macam bengong Dari sudut Macam mana saya boleh buat benda tu Dia tak ada kemampuan sebab aras pemikiran kita haduni semua sama. Nak duit, nak rumah, nak kereta, nak bini, nak Aras sama. Aras kita, pemikiran kita tak nak dimudaratkan, tak nak susah. Tiba-tiba ada orang disusah, dia riazah dan disabar. Maka, ertinya Allah telah, telah buka padanya pintu akhirat. Itu akhirat. Ia berlainan daripada aras pemikiran biasa. Itu anda tengoklah sejauh mana kita boleh berfikir pada level yang berlainan dan hak akhirat. Kalau sama berlaku Jadi sama Tak ada orang yang lebih ke depan Berarti kita masih dalam kerangka kehidupan dunia kita Baik ini maksud Syam Dukar ini. Ada orang akan terfikir lain Padahal secara normal Saya berfikir harta saya untuk saya Saya tak akan beri orang lain Beri orang lain boleh tapi dia ada untung balik Melabur Untung balik untuk saya beri kemudian saya tak dapat apa-apa dari sudut habuan dunia itu tidak mampu dilakukan melainkan ahli akhirat mana tahu kita nak bagi orang misalnya satu amount besar tanpa mengharapkan apa-apa balasan daripadanya ini tidak mungkin ahli dunia boleh berfikir tak mungkin sehingga saya dengar saya tengok ni geng-geng orang kaya cakap dalam coaching mereka mereka sentiasa kata cara berfikir orang kaya dia tak akan keluarkan duit menekan dia untung tak akan dia tak akan berbelanja melainkan dia tahu dia masih untung Bukan setiap benda nak keluar Dia akan audit dulu Kira. Contoh dia nak minum secawan kopi Eh hey, bagi kita minumlah kopi <tuh> Dia nak keluarkan duit untuk secawan kopi hey, Dia nak minum kopi latte Latte dia nak berapa harga Ini 8 ni Ini latte 10 ringgit Ini 6 ringgit Baik, Macam mana bentuk cawan dia Macam mana kedai dia Dia ambil kes, Kenapa dia perlu letak harga ni Maka dia sanggup bayar Kalau dia nampak benda tu memang berbaloi okay, Itu Sebab kedai ni ekon Siknya bagus Dia sanggup bayar kopi latte harga RM40 Segelas Cawannya pun bersih Dia tengok cara pembikinan pun bersih Dia sanggup bayar Tu ada orang kaya Kita nampak macam tak logik Dia berbelanja dengan jumlah besar pada benda yang Kita boleh peroleh dengan murah Tapi dia ada kira-kira dia jadi mereka yang kaya raya bercakap, kami tak akan keluarkan duit kami, mereka kami akan untung lebih banyak. Mereka tak akan bagi pinjam saya melainkan kami akan minta pulangan riba dan sebagainya. Contohnya, ini orang yang cuma dibukakan dunia. Lihat orang yang dibukakan akhirat. Dia berfikir lain. Kadang-kadang dia membeli bukan untuk dia untuk orang. Tak apalah saya nak tolong dia beli. Daripada dia minta sedekah dia jual ini dia mulia. Maka saya bantu dia, saya bagi dia lihat cara berfikir dia lain dia bukan cerita untung di duniawi. Okay, sebagaimana dia tak pernah fikir untung duniawi, maka Allah datangkan keuntungan duniawi, duniawinya tanpa dia fikir. Dia datang cara lain. Orang-orang yang straight fikir untung-untung duniawi, maka dia cuma akan harapkan untung datang macam mana dia berfikir. Dan mungkin tak datang. Tapi orang tak fikir tentang untung duniawi, kena melihat akhirat. Maka datang dunia kepadanya tanpa dia fikir bagaimana dia datang kadang kita tak sedar tuan-tuan bila kita pemurah datang rezeki-rezeki yang lain yang tak pernah kita sangka datang anak-anak kita keluarga kita bukan masa kesihatan kita Allah jaga Allah pelihara. itu yang kita tak pernah sangka ketika mana orang kaya yang tak ada agama berfikir begini kami nak pulangan macam mana sebab itu di banyak golongan yang mengamalkan riba tentang riba kita tak boleh hapuskan Setelah mana semua berfikir tentang dunia Riba berlaku kerana orang fikir dunia Kalau dia fikir akhirat tak akan berlaku riba Bagi penyanyi kami nak banyak ni Bagi penyanyi kami nak banyak ni Maka itu kaedah ataupun keadaan riba Oleh sebab itu orang Yang dibukakan Akhirat kepadanya Maka dia mula berfikir cara lain Kita lihat bagaimana cara Berfikir orang-orang kan -orang Allah berikan akhirat kepada mereka Kerana berfikiran dunia ini Ialah satu benda yang sama Cara berfikir Tapi orang fikir akhirat Dia berlainan Kita lihat apa yang disebut oleh Imam As-Sawri Dalam pesanannya kepada Imam Hatim Al-Asam Kita akan faham apa Beza orang berfikir tentang hal -hal. Dengan orang yang Berfikir tentang dunia Di antara pesanan Imam As-Sawri Kepada Imam Al-Hatim Al-Asam dia kata apa? Wali mukar ma'khisalin litakun minha ala hazarin fa innaha min al jahl. Kata Imam Al-Thawri, aku ajar kepada kamu empat perkara. Supaya kamu sentiasa berhati-hati. Kerana ia merupakan satu kejahilan dan satu kekufuran. Ia satu perkara yang membawa kepada kejahilan dan kekufuran. Ini tanda memang kamu ni bodoh Dan membawa kepada kufur Dia ajar empat Semalam saya sebut satu Kita ulang balik Untuk melengkapkan maksud Bagaimana orang akhirat berfikir Kita tak nak tengok bagaimana ahli dunia berfikir Kan ahli dunia berfikir sama Dia tak ada beza Lihat ya, bagaimana ahli akhirat berfikir Pertama kata Al-Thawri Jangan pernah kamu menyesal dalam apa-apa hal duniawi Melainkan dosa kamu Jangan pernah kamu menyesal dengan apa-apa perkara duniawi Melainkan dosa kamu Kerana menyesali dalam apa-apa hal duniawi Menyesali tentang apa-apa perkara duniawi kamu Boleh menyebabkan kekufuran Yang ini tidak redha kamu pada takdir Allah Dan nak, macam mana bukan rezeki kita mana tak jadi rezeki saya, macam mana Awak ni boleh buat kufur menolak takdir Allah Dan Jangan pernah Menyesali hal-hal duniawi Kerana itulah takdir kita Tapi yang patut kita menyesal dosa kita Yang kita nak menyesal ni fikir dosa Yang kedua kata beliau Jangan pernah dengki kepada mana-mana orang Islam kerana yang membahagikan rezeki itu Ialah Allah Dengki Kepada pemberian Allah itu kufur Tentang kita tengok Kawan kita ni lebih ni, ni lebih ni tak apalah Allah bagi kat dia, tak payah nak asat Yang ni Allah bagi dia Lebih ilmu, yang ni Allah bagi dia Lebih sihat, yang ni Allah bagi dia Lebih harta, yang ni Allah bagi dia Lebih jawatan, yang ni Allah bagi dia Lebih lawa, cantik, comel Yang ni Allah bagi dia lebih tinggi ini yang Allah bagi yang lebih yang pengikut lebih ramai. Tidak, tak ada itu adalah pembahagian Allah. Allah Maha Adil. Tak payah dengki dengan dia. Kenengki dengan pembahagian Allah itu boleh bawa pada kekufuran. Lihat cara ahli akhirat berfikir. Tata kenapa saya nak dengki dia dapat duit banyak? Allah yang rezekikan pada dia. Kenapa saya nak dengki dia anak ramai? Kan Allah bagi rezeki anak-anak padanya. Kenapa Allah bagikan dia berjaya cemerlang itu rezeki dia saya tak akan cemburu pada dia dengan maksud cemburu yang menjadi kemendorong kita menganiaya orang ni dengan fitnah mulut kita atau sebagainya dengki dengan maksud kita nak bersaing dengan baik okey tak ada masalah itu kita sebut riptah tetap panggil hasad riptah yang ketiga kita beri yang Jangan kamu menghimpukan harta yang haram dan syubhat. Jangan pernah kamu himpungkan harta haram dan syubhah. Kerana perbuatan kamu itu juga membawa pada kufur. Kenapa? Sebab kamu macam tidak percaya bahawa perkara itu kamu akan disak kepada Allah.